aku dah tak nak lah fikir pasal cinta. Tak semua lelaki macam si. Semua sama je. I'm your wife. I dah kahwin kau dengan you. Apa lagi yang you nak? Jodoh. Hah? Aku rasa Tuhan dah tunjukkan kau jalan dah untuk melupakan kisah lama kau tu. Kenapa awak nak teruskan hubungan kita? Saya tak janjikan bulan bintang untuk awak. Tapi saya akan cuba yang terbaik untuk kita. Mariam, my brother. Gerhad, Mariam Sofia.